Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Yang dihormati Dr. Hairul Faizi bin Lokman dan juga rakan-rakan seperjuangan Jadi kami dari Kepulauan 2 ingin membentangkan tajuk kajar tindakan yang bertajuk Strategi pengajaran berkesan untuk membantu murid lemah Mengenali tiga jenis kalimah Arab yang mana tajuk ini akan dibentangkan oleh Amir Haris bin Malajis, Azizul Haziq bin Muhammad Zaki, Amir al bin Abdul Ghaffar dan juga Azamuddin bin Muhammad Ali Baiklah, yang pertama kita akan pergi kepada refleksi pengajaran dan pembelajaran yang lalu. Baiklah, kita lihat kepada latar belakang pengkaji yang itu pengkaji merupakan seorang guru bahasa Arab yang telah berkhidmat di SMKA Sultan Muhammad dan beliau telah menceburi bidang pendidikan ini selama daripada tahun 2013 dan mengajar bahasa Arab ni selama 12 tahun satu resume yang saya kira begitu hebat untuk melakukan kajian ini dan pada masa ini juga pengaji ini mengajar subjek bahasa Arab bagi kelas tingkatan 1 Khaldun di SMK Sultan Muhammad. Baiklah saya terus kepada isu yang pertama. Isu yang pertama murid tak dapat bezakan jenis-jenis kalimah dalam bahasa Arab ni. Dan isu ini diperoleh melalui pemerhatian apabila soalan yang guru tanya pada murid itu mereka tidak dapat jawab. Dan melalui temu bual pula kita dapat temu bual murid A yang menyatakan bahawa saya tak tahu cikgu macam mana nak bezakan perkataan-perkataan ni dan dari sini jelas menunjukkan yang dia tak tahu nak bezakan jenis kalimah dan ia juga diperoleh melalui analisis dokumen apabila keseluruhan pelajar yang kita kaji ni mendapat G bagi grade bahasa Arab bagi peperiksaan pertengahan tahun Baiklah, well, seterusnya kita pergi kepada isu kedua iaitu para pelajar tidak faham makna kalimah dalam bahasa Arab ini. Dan isu ini diperoleh melalui permatian apabila para pelajar ini tidak dapat menjelaskan makna mana kalimah dalam bahasa Arab ini apabila ditanya oleh guru. Dan seterusnya isu ini juga diperoleh melalui kaedah temubual. Apabila murid ini dilihat tidak dapat berikan penjelasan yang memuaskan bila ditanya apa-apa soalan pun berkaitan isu ini. Contohnya temu bual yang dilakukan terhadap murid B menyatakan apa maksud perkataan ini cikgu saya langsung tak tahu menunjukkan mereka tidak faham maksud kalimah tersebut dan analisis dokumen pula memperlihatkan buku-buku latihan terutama soalan berkaitan dengan isu ini tidak dapat dijawab dengan baik oleh murid Bagi fokus kajian, kajian ini telah melibatkan 10 orang murid kekaitan satu kodon di SMK Setahun Ahmad yang mana lemah dalam membezakan isim dan huruf yang mana fokus kajian adalah untuk mengenal pasti punca kelemahan murid dan merangka strategi PDP yang lebih berkesan bagi meningkatkan penguasaan jenis kelima. Manakala bagi matlamat pula adalah untuk meningkatkan penguasaan murid dalam mengenal pasti jenis kelima dengan betul dan dari aspek pengumpulan data kajian pula, kajian ini telah menggunakan kaedah pemerhatian, bual dan juga analisis dokumen. Di sini saya ingin menerangkan objektif kajian yang kami lakukan. Yang pertama, Objektif ini adalah untuk meningkatkan kemampuan murid untuk mengenal pasti jenis-jenis kalimah iaitu isim, fa'il dan huruf dalam topik mata pelajaran bahasa Arab. Objektif yang kedua pula adalah kami ingin meningkatkan pemahaman murid terhadap konsep asas setiap jenis kalimah tersebut bagi membantu kefahaman murid se semasa PDP. Dan yang ketiga adalah meningkatkan upaya murid untuk menghafal dan mengingat kembali jenis-jenis kalimah agar dapat meningkatkan ketetapan mereka untuk menjawab soalan yang diberikan oleh guru. Seterusnya adalah mengenai persoalan kajian. Yang pertama adalah sejauh manakah intervensi yang dijalankan oleh guru tersebut dapat membantu murid mengenal pasti jenis-jenis kalimah dengan lebih tepat. Soalan yang kedua adalah bagaimana intervensi yang dilakukan itu dapat meningkatkan pemahaman murid terhadap konsep asas isim, fael dan juga huruf. Dan yang terakhir sekali adalah adakah intervensi kajian dapat meningkatkan keupayaan murid untuk menghafal dan mengingat kembali jenis-jenis kalimah dalam bahasa Arab. Sasaran yang telah kami kenal pasti dalam subjek kajian ini adalah kami memfokuskan kepada murid yang mempunyai kelemahan dalam mata pelajaran bahasa Arab khususnya dalam subjek kalimah iaitu topik isim, fa'il dan juga huruf. Kajian ini melibatkan 10 orang murid tingkatan 1 Khaldun di SMKA Sultan Muhammad Melaka di mana mereka ini mempunyai penguasaan rendah dalam membezakan jenis-jenis kalimah tersebut. Mereka suka memahami konsep asas dan menghadapi cabaran untuk menghafal serta mengingat kembali setiap jenis kalimah yang telah dipelajari. Di sini kita dapat kenal pasti bahawa mereka ini sukar untuk mencapai keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan ataupun tidak dapat menjawab dengan baik apabila soalan diberikan kepada mereka. Sebabkan apa? Sebabkan mereka tidak dapat menghafal jenis-jenis kalimah tersebut. Seterusnya kita beralih kepada cadangan tinjauan awal dan juga penilaian. Seperti yang boleh dilihat pada slide, dirangka rangka berasaskan model kajian tindakan oleh kemis dan juga McTaggart pada tahun 1988 yang menggariskan empat fasa. Yang pertama merefleks, kedua merancang, ketiga bertindak yang terakhir memerhati. Pada fasa refleksi, pekaji mengenal pasti dua isu utama iaitu murid tidak dapat membezakan jenis kalimah yang terdiri daripada isim, fa'al dan juga huruf serta murid tidak dapat memahami makna kalimah bahasa Arab. Isu-isu ini dikenal pasti melalui pemerhatian semasa sesi pengajaran dan pembelajaran, temu bual bersama murid serta analisis dokumen seperti buku latihan dan juga kertas peperiksaan. Pada fasa kedua iaitu fasa perancangan, pengkaji merangka strategi pengajaran yang lebih kreatif dan berpusatkan murid dengan mencipta lagu berkaitan jenis-jenis kalim Arab. Penggunaan elemen nyanyi ini berpotensi untuk meningkatkan minat dan penglibatan murid di samping menjadikan aktiviti pengajaran dan pembelajaran dalam kelas lebih menarik. Kemudian fasa yang seterusnya ialah fasa tindakan yang mana melibatkan pelaksanaan intervensi kepada 10 orang murid di dikatakan suatu kholdun. Dalam fasa ini, pekaji melaksanakan aktiviti nyanyian lagu serta latihan berulang secara berperingkat bagi membantu murid mengenal pasti, membezakan dan memahami makna setiap jenis kalimah. Intervensi ini dijalankan di dalam situasi bilik darjah yang sebenar bagi menilai keberkesanannya yang secara menyeluruh yang terakhir adalah fasa pemerhatian dan penilaian yang dijalankan secara berterusan dengan menggunakan beberapa instrumen pengumpulan data iaitu pemerhatian dalam bilik darjah temubuat bersama murid serta analisis dokumen seperti kertas perperiksaan dan tugasan dalam buku latihan data yang didapat oleh digunakan untuk menilai sejauh manakah intervensi yang dijalankan berjaya mencapai objektif kajian khususnya dalam meningkatkan keupayaan murid mengenal pasti jenis kalimah dan menyatakan makna kalimah dalam bahasa Arab dengan tepat. Melalui penilaian ini, pekaji dapat membuat refleksi dan cadangan penambahbaikan bagi meningkatkan kualiti pengajaran dan pembelajaran. Baiklah, seterusnya kita akan lihat kepada tindakan ataupun program intervensi yang dicadangkan bagi menyelesaikan masalah dalam kajian ini. Baiklah, tindakan satu yang telah diutarakan dalam grup ini adalah yang pertama, mencipta lirik lagu berkaitan isim fa'al dan huruf. Iaitu uh, suatu lirik, lirik lagu yang mengandungi kepada fa'al, isim dan huruf yang akan dinyanyikan oleh pelajar untuk menaikkan ataupun meningkatkan pengetahuan mereka terhadap subjek ini dan kita lihat pada langkah yang pertama guru akan memberikan lembaran yang bertulis lirik lagu ini kepada para pelajar semasa PDP itu berlangsung dan kita lihat pada lirik tersebut yang telah dicipta oleh sendiri oleh para pelajar. Yang pertama rangkap pertama, empat baris pertama lirik lagu itu menulis kepada pengenalan apa itu isim dan contoh isim dan lihat pada rangkap kedua ataupun empat baris yang kedua menyatakan lirik ini menyatakan tentang faal ataupun perbuatan serta contoh-contohnya Dan langkah yang ketiga menyatakan tentang huruf Iaitu kata sendi dalam bahasa Arab ini Dan lagu-lagu ini aa, melihat kepada mereka untuk membezakan dengan lebih baik Ataupun lagu ini dibuat untuk menyata, aa, menyampaikan subjek ini dengan lebih baik dan menarik untuk minat para pelajar itu sendiri Baiklah seterusnya kita akan pergi kepada program intervensi ataupun tindakan yang kedua dalam kajian tindakan yang dijalankan ini. Baiklah tindakan dua ini dinamakan satu hari satu kalimah fail isim dan huruf di mana menekankan para pelajar ini untuk mencari perkataan ha, tiga perkataan ini iaitu satu satu fail satu isim dan satu huruf secara random setiap hari. Baiklah saya akan jelaskan langkah-langkah dalam melaksanakan intervensi ini. Baiklah, langkah pertama guru akan beri giliran kepada pelajar-pelajar yang terlibat ini untuk cari dan tulis satu perkataan isim, satu perkataan fa'al dan satu perkataan huruf dekat hujung papan putih pada setiap hari. Dan langkah yang kedua, pelajar akan mencari dan menulis perkataan tersebut ikut giliran hari. Maksudnya, hari pertama pelajar A, hari kedua pelajar B, hari ketiga pelajar C dan kalau dah habis akan diulang semula. Setiap hari iaitu pada setiap pagi. Dan bila waktu PDP Bahasa Arab berlangsung, guru akan bincang perkataan tersebut yang ditulis oleh pelajar akan dibincangkan dari sudut makna dan jenis perkataan tersebut kepada para pelajar. Iaitu sama ada perkataan fa'al, isim dan huruf akan dibincangkan semasa PDP Bahasa Arab berlangsung. Baiklah, seterusnya kita akan pergi kepada langkah empat dalam intervensi yang kedua yang dijalankan dalam kajian tindakan ini iaitu pada langkah keempat, para pelajar ini dia akan catat perkataan-perkataan tersebut dalam satu buku kecil yang disediakan kepada mereka. Mereka akan catat dan para guru akan minta mereka untuk ingat perkataan-perkataan tersebut. Tiga perkataan tersebut yang telah diberitahu dalam langkah tiga dan dua tadi. Mereka akan catat dan mereka akan diminta untuk ingat perkataan tersebut. Dan pada langkah yang kelima, guru akan tanya semula perkataan-perkataan perkataan tersebut dan sekiranya para pelajar ni tak dapat ingat ataupun tak dapat ulang balik perkataan tersebut tanpa tengok buku maka mereka ini akan dikenakan hukuman sekiranya gagal menjawab soalan tersebut dan sebenarnya hukuman ini bukan untuk menghukum tetapi untuk mendidik mereka untuk lebih serius dalam menjalankan intervensi yang dijalankan ini